Apa hukum mak ayah Nabi? Mak ayah Nabi masuk syurga kan neraka? Macam ha. mana? Walaupun ada khilaf dalam masalah tersebut tapi saya tidak kita ni tidak sukalah untuk terang bab-bab khilaf kata Muad. Sebenarnya berlaku khilaf. Mak ayah Nabi ni ada ada ulama kata masuk neraka, ada kata masuk syurga. Tapi yang kita jadi heran yang zaman lah ni, depa suka suka khilaf. Lepas tu dia ambil pandangan yang hak kena dengan pandangannya. dia. Tapi kata uh, berlaku khilaf. Mak ayah Nabi ni ada kata masuk syurga, ada kata masuk neraka. Tapi pandangan yang sahih ni adalah masuk neraka. Waktu pula dia pilih. Nah, kenapa? Kenapa pilih yang tu? Kita tanya. Dah kamu tahu kata khilaf. Kenapa kamu tak ambil pandangan kata duk diam saja cukup daripada bercakap tapi nampak bengong. Betul tak? Bisa tak usah cakap. Kalau cakap nampak bodoh terus. Karena karena dalilnya kuat. Pang pada aku tahu. Mana dalil kuatnya? Dalilnya Nabi SAW sebut dalam hadis, "Inna abi wa abaka fin nar." Oh, kena keluar, keluar hadis tu. Sedap dia. Inna abi wa abaka finna. Sungguhnya ayahku dan ayahmu dan neraka. Kan ada seorang lelaki, Nabi pernah tanya, pernah bagi tahu dalam satu majlis. Nabi kata tanyalah apa saja kamu nak tanya pada hari. Nabi naik atas mimbar. Nabi tahu ya para sahabat, kalau nak tanya apa hari tanyalah aku akan jawab semua soalan. Seorang bangkit, "Ya Rasulullah, man abi?" Tanya soalan hal pelik-pelik semua. Dan Nabi suruh tanya, "Man abi ya Rasulullah?" "Abu ka fulan," Nabi sebut. Ayah kamu namanya sekian, sekian, sekian. Lepas tu seorang ini, Aina Abi, Ya Rasulullah. Saya nak waktu tu muka berubah dah. Hei, mereka ni. Orang suruh tanya soalan yang penting-penting. Tanya mak ayah mereka siapa dia pula dah. Tapi saya nak marah. Tapi Nabi layan jawapan. Sebab Nabi kata, hari ni nak tanya apa, tanya. Aku akan jawab. Dalil kata Nabi mengetahui perkara raib yang sangat banyak. Semua Nabi tahu. Dalil Hadis-dalil. Hadis, dalil. Hadis suhaib. Dan kemudian, tapi sahabat-sahabat Nabi SAW tadi ni hmm. Saya pernah tanya kat saya nak Syekh Usama Azhari Dalam majlis Tanya Syekh kenapa Sahabat ni tiba-tiba tanya soalan yang tak penting macam tu Syekh Usama buat lawak dengan saya Dia kata apa Nanti di akhirat nanti Jumpa sahabat tadi Tanya kat dia Kenapa tanya soalan tu Syekh melawak lah nah. Tapi sebenarnya ada sebab Kenapa apa ni sahabat tadi bertanya kepada Rasulullah Sebab sahabat tadi dia shock pada ayah dia Orang ramai duk kata ayah dia ni orang lain satu pandangan kita ayah dia orang lain. Jadi dia nak pastikan betul ke ayah dia ni yang laki ni, maka dia tanya kepada Rasulullah. Sebab Rasulullah suruh tanya waktu tu. Maka dia Rasulullah bagi tahu Abu ka fulan, ayah kamu lelaki yang sekian ni, bukan lelaki seorang lagi. Dia balik tanya dekat mak dia sebab orang tuduh mak dia berzina. Ha, jadi dia pergi tanya kepada mak dia, dia kata ibu, ayah saya ni siapa dia? Rasulullah bagi tahu ayah saya sekian-sekian. Dia ni. Betul ke? Mak dia kata, "Ya, itulah ayah kamu." Nampak Nabi tahu. Benda yang Allah bincang, Nabi tahu benda tersebut. Lepas tu seorang lelaki tanya, "Aina abi ya Rasulullah?" Ayah aku di mana ya Rasulullah? Nabi tak sebutlah. "Abu ka fi khabr." <laughs> Nabi tak jawab gitu. Ayah kamu duduk dalam, dalam kubur ah. Ya? Duduk mana pula? Nabi bukan macam kita kan ni, loyak buruk. <laughs> Nabi aina abi? Nabi faham. Soalan dia tanya, "Ayah aku di mana sekarang? Di surga ke kan, di neraka?" Maka Nabi SAW jawab, "Inna abi wa abaka fi nar." Nah, abi, ini yani ayahku dan ayahmu dalam neraka Allah Taala digunakan hadis tu yang hadis tu bukan mutawatir hadis tu sahih sahih tidak mesti mutawatir nah digunakan hadis tu saja untuk mengatakan bahawa Nabi masuk neraka baik kita katakan kita menggunakan yang mutawatir kita gunakan dalil yang qat'i yakni Al-Quranul Al, Al Karim sebab dalil hadis yang tidak mutawatir tidak qat'i masih zanni faham tak? Nah? kalau kita mengaji dia ada hukum dua ada qat'i zanni yang kata ini mesti tidak boleh untuk kita nak potong. Tidak boleh untuk kita tolak. Kena terima bulat-bulat sepijik. -bulat. Yang kedua, zanni. Zanni ni maksudnya boleh ditakwil. Boleh dibincangkan lagi. Dari segi makna dia mungkin makna dia lain. Itu zanni. Ba, Ada kata ini subur, kata ini dilalah, macam -macam lah macam-macam lah. Jangan lah. kita membincang sini. Itu bukan bak dia lagi. Pening kepala habis semua. Balik lagi. Kan? Musing dalam kereta. Buka pasal tu. Sebab kata ini subur, kata ini apa -apa lah. Minta pula ustaz ni. Mana ceritanya ada pembahagian gitu. Hadis dalam Sahih Bukhari tidak semuanya kata ini. Nah, ada zanni tapi sahih. Sahih yang zanni sebab tidak sampai peringkat mutawatir. Kalau mutawatir maksudnya yang berkumpul banyak rawi yang meriwayatkan hadis tersebut yang mustahil bagi rawi-rawi ini berkumpul untuk melakukan pembohongan. Nah, maka itu baru jadi mutawatir. Al-Quran mutawatir. Dalam Quran Allah Taala sebut, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta naba'atha rasulah." Kami tidak akan menyeksa mereka sehingga tidak selagi mana tidak diutuskan rasul kepada mereka. Zaman mak ayah Nabi ada rasul ketika tu? Kita tahu di antara zaman Nabi Isa AS dengan zaman zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam 500 tahun tidak ada nabi. 500 tahun tidak ada nabi. Ha tu dah. Macam mana dengan tempoh tu tidak ada nabi pada ketika sebut? Ada ulama kata ada nabi tengah-tengah tu -tengah tidak ada nabi. Memang tidak ada tidak ada. Kau ada Nabi seorang yang tidak diutuskan ke apa semua Dia seorang-seorang dia Nabi tidak Rasul Tidak. tidak ada langsung Nabi pun tidak ada, Rasul pun tidak ada Selama 500 tahun Jadi tempoh 500 tahun ni adalah tempoh Ahlu Fatrah Semua Hah. Jadi mak ayah Nabi kenapa kamu tak masukkan Ahli Fatrah Yang naji Maksudnya yang berjaya masuk syurga Allah Ta'ala Kenapa tak guna pandangan tu Dan hadis inna abi wa aba kafinna Ulama' ta'wil macam-macam ada sebagian ulama' mentakwilkan Syekh Habib Ali Jufri Pernah cerita dalam kuliah dia ada kata apa? Inna abi wa abaka fin nar. tu bukan wawul atf, itu wawul istinaf. Kita gitu. Jadi kalau kita mengaji nahu, wawu ni banyak jenis wawu. Inna abi wa abaka fin nar. tu wawu apa? Wawu saja ada dekat 18 makna wawu. Wawu tu saja. Nah, kau wawu lah. Wawu ni wawu atf. Wawu atf ni wawu yang menyambung. Nah, inna abi wa abaka sungguhnya ayahku dan ayahmu. Maksudnya dua-dua mereka neraka. Itu satu, satu. Atau waw istiqnaf. Waw istiqnaf dia berada untuk memulakan ayat baru. Tapi diletakkan waw sebab tidak ada titik. Dalam marak tidak ada titik. Dia sambung tu. Eh. Cuma kita nak kena hati tengok beza ni waw istiqnaf ke? Waw ataf. Nah? Tau waw ma'iyah ke apa semua kali. Jadi waw ni waw apa? Syahabit Ali Jufri kata, boleh katakan waw ni adalah waw istiqnaf. Maksudnya ayat untuk mula ayat baru. Jadi kalau takdir dia macam mana? Inna abi, sesungguhnya ayahmu. Lepas tu berhenti. Wa abaka finna. Ayah hang nakah. Ayah aku, senyap. Tak ada apa. Seolah lagi tu, nampak? Ni macam orang panggil helah daripada Nabi SAW. Nak bagi hati kawan tu terjaga. Inna abi, senyap. Wa abaka finna. Yang masuk nakal dia, ayah kamu. Ayah aku, aku senyap. Bukan waktu aku sambung sekali. Ini kata luah bahasa. Satu pandangan kata lagi, Abi tadi ni bukan bermakna ayah. Tapi makna dia pak saudara. Sebab dalam bahasa Arab, Abu tidak mesti tunjuk kepada ayah yang betul. Yang tunjuk ayah yang betul dia panggil walid. Walid bawa ayah betul. Abi tak. Tak mestinya. Sebab tu kata Syekh Syarawi radhiyallahu anhu kalau kita pergi ke rumah orang, orang Arab yang memang mati nak Arab. Kuat nak Arab dia. Fasahah. Kalau dia jumpa dengan orang, dia masuk dalam rumah. Nak pergi jumpa dengan seorang, dia kata, Aina Abi? Aina Abu kah? Di mana ayah kamu? Abu kah? Budak kecil yang reti Arab sungguh. Dia akan tanya, Abu Min? Ayah mana satu? Dia akan tanya balik, Abu Min? Am? Au? Walid? Pak saudara aku kah? Atau pak saudara kah? Ataupun ayah aku yang betul? Dia akan tanya balik. Maksudnya perkataan Abu ini itlaq kepada boleh letak mungkin kepada pak saudara mungkin kepada pak betul. Tapi kalau tanya aina waliduk? Di mana ayah kamu? Maka budak tadi akan jawab walidi fil bait. Terus dia faham kata yang walid ni mesti ayah. Karena walid adalah perkataan isim fa'il bagi yang melahirkan. Nah. <tuh> kalau abu tak mesti. Nampak tak? Sebab tu dalam al-Quran bila surah uh, yang cerita berkenaan surah Ibrahim alaihissalam. Kan? Abu ka'adhar Azhar tadi ni ulama bincang adakah dia betul pak Nabi Ibrahim ataupun pak saudara Nabi Ibrahim Ulama sebagian berpandangan kata Abu Azhar tadi ni bukan pak Nabi Ibrahim tapi pak saudara Nabi Ibrahim kerana pak Nabi Ibrahim yang sebenar namanya Tirah nah, ataupun Tarikh nama dia betul ya tu bukan nama Azhar dan bila Nabi Muhammad SAW, uh, bila Nabi Ibrahim mendoakan kepada ayahnya, dan kemudian Allah Ta'ala melarang Dalam Quran juga Allah Ta'ala sebut Larang berkenaan dengan doa Nabi Ibrahim kepada Azar, Karena dia minal musyrikin Jadi Nabi Ibrahim tidak doa lagi Tapi dalam surah Al-Baqarah ha, nah, Dalam surah Al-Baqarah Nabi Ibrahim berdoa Rabbi gfirli wali walidayah. Ya Allah ampunkan aku dan kedua ibu bapa aku Dengan perkataan wali waliday. Walid Dalam kata walid dan abu dalam surah yang lain Itu berbeza jadi mak ayah Nabi Ibrahim dengan Abu Ka'adhar itu beza orangnya. Faham? Ha, faham gitu molek. Baru reti rupanya pak dia duk guna Nabi Ibrahim, eh, Nabi Muhammad, ayahnya, maknya masuk neraka Allah Taala. Zaman lah zaman orang hina Nabi. Kita pula duk bagi peluang lagi orang duk buka jalan. Nampak tak? Na? Bukan kita kata ada khilaf. Ada khilaf, tapi khilaf tu tidak sesuai pada zaman lah. Malah dicela oleh para alim ulama. Karena ni adab dengan Rasulullah. Ulama-ulama sebut macam mana? Kalau kata tempat Nabi di, dimakamkan itu adalah tempat yang terbaik Tidak ada bandingan langit dan bumi Tidak pagi tadi kita sebutkan Antara Mekah, Madinah, Qilah Ulama Mana yang paling afdal? Jumhur, Maliki, Hanafi, Hanbali Mekah Al-Mukarramah paling afdal Lebih daripada Madinah Al-Munawarah Maliki, Syafi'iyah Malikiyah kata uh, Imam Malik, Imam Malik lah bukan Maliki. Imam Malik SAW radhiyallahu anhu mengatakan kata lebih daripada Makkah. Ni. Tapi yang tidak ada khilaf di kalangan ulama, ittifaq ulama tempat Nabi dimakamkan. Itu adalah tempat yang paling afdal lebih daripada langit dan bumi. Hatta lebih daripada Makkah dan Madinah sendiri. Tempat Nabi dimakamkan. Baik, kalau tempat Nabi dimakamkan tu tempat paling afdal. Tempat jasad Nabi ada dalam tu. Macam mana pula tempat ketika Nabi dikandungkan? Ha. Ha. Perut mak Nabi SAW. Itu tempat Nabi dikandungkan. Takkan Nabi waktu mati masuk dalam tempat paling afdal. Tiba-tiba waktu diberanakkan daripada tempat paling buruk. Kalau kata tempat paling buruk, maksudnya so orang ni ahli neraka. So, itu kita kata yang mengandungkan Nabi itu adalah tempat yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala. Orang tu diletakkan Nabi dalam perut Sayyidatina Aminah. Kerana dia adalah yang paling mulia pada ketika tersebut. Boleh tak? Ha, ini kena faham elok. Ini tak? Hak yang bak, tanah Nabi ditanam, kamu tak kilah pula. Tapi tanpa perut mak ayah Nabi, kamu boleh fikir kata, dia dia ni kenapa? Jadi kita jadi tak ada tak tak, tak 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 boleh taakul dengan akal kita yang salim dengan orang yang macam ni. Faham tak? Jangan ikut pandangan-pandangan yang ghorib macam tu kita jangan ikut. Ikut pada pandangan para alim ulama jumhur. Nah, yang beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi sebut dalam hadis maziltu atanqalu min sulbi at ila rahimit-tahira. Aku sentiasa berpindah ni. Hadis ni disebut dalam kitab Tafsir Syarawi. Dia kata apa? Aku sentiasa berpindah daripada nak tak tak kena saya sebut gitu. Kalau dari segi bahas ilmi, kalau kita kata dari segi bahas ilmu, il, apa ni ilmiah, tak kena saya kata hadis tu diambil daripada kitab tafsir Syarawi, tak kena. Saya kena sebut hadis ni diambil daripada Musnad Imam Ahmad ke, daripada Musnad Al-Bazzar ke baru kena. <laughs> Macam mana kata ambil tak hadis tapi ambil daripada tafsir Syarawi. Tafsir Syarawi bukan kita hadis. Nah, bagi orang komplain pula, dia saya abang siap dah. Dari segi bahasa ilmu tidak kena. Tapi saya kata ingat daripada hadis tu daripada mana? Daripada riwayat siapa? Saya abak saya ambil daripada mana tu? Eh? Saya ambil daripada kitab Tafsir Syarawi. Hang buka Tafsir Syarawi hang tengoklah. Imam Syarawi sebut daripada riwayat siapa dia? Maksudnya saya pelepas diri lah ni. Faham? Ha, jadi saya tidak tipu. Saya sebut dalam tu dalam, dalam hadis tu. Jadi kata Nabi, aku sentiasa berpindah daripada tulang sulbi yang tahir ke dalam rahim yang tahira. Rahim yang suci. Suci di sini kata ulama yang pertama bermakna tidak berzina. Jadi perpindahan Nabi dengan apa ni dengan benih Nabi SAW alaihi tadi berpindah pada Nabi Adam alaihi sampai kepada Sayyidatina Aminah itu dengan torik semuanya berkahwin. Tidak ada seorang pun berzina. Maksud sulbi tahir ila rahim tahira. So, suci semua. Yang kedua maksud suci ini suci akidah. Oh tidak kafir. Oh jatuh. Jatuh lho. Maksud tidak kafir. Semuanya muslim. Mana? semuanya beriman kepada Allah. Baik. Ada riwayat hadis Nabi SAW aa, yang diceritakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkan kembali ibu dan ayah Nabi untuk beriman kepada Rasulullah kemudian mati semula. Ada riwayat sebut begitu. Walaupun riwayat itu dhaif. Ini Imam Suyuti riwayatkan hadis tersebut. Nah. Aa, ini dikatakan apa ni? Allah Allahumma salli Muhammad. Sebahagian jama'ah minal hufaz Maksud sebahagian besar Ulama-ulama di kalangan para hufaz hadis Meriwayatkan hadis tersebut Hadis itu ta'if nah? Apa? Jadi kita tahu itu ulama kata apa? Hubba uh, Haballahu nabiyya fadli Ala fadlin wa kana bihi ra'ufa Fa'ahya ummahu wa kada abahu Li bihi fadlan latifa Fasallim fal bidal qadirun Wa inkana al hadithu bihi ra'ifa Nampak? Sedap dia ni. Dia punya syair dia. Apa dia? Haballahu nabiyya mazidah fadlin. Cintanya Allah Ta'ala kepada Rasulullah. Maka Allah Ta'ala tambah macam-macam kelebihan kepada Nabi. Maksud tambah. Fadlin ala fadl. Daripada kelebihan, dapat kelebihan yang lain pula. Fa'ahya ummahu wa abahu. Dihidupkan ibu dan ayah Nabi. Nah, liimanin bihi untuk beriman kepada Nabi SAW fadlan latifa ini adalah kelebihan yang sangat murni yang Allah Taala bagi kepada Nabi SAW mati hidup balik boleh tak mati hidup balik apa masalahnya yang cerita Nabi Allah Isa AS kita percaya dihidupkan balik orang yang mati tapi kenapa tang sayyidul anbiya iwal mursalin ketua para Nabi dan para Rasul kita tiba-tiba jadi syak pula dah Bolehkah hidup balik orang mati oh, tapi tang, tang Nabi Musa Nabi Isa hidupkan orang mati kamu percaya? nah kita tak masalah Lepas tu kata ulama, fasallim falqadimu qadimu bidha qadirun. Percayalah. Terimalah hadis tersebut. Kerana Allah Taala itu Maha berkuasa. Wa in kana al hadis bihi dha'ifa, walaupun hadis itu dha'if. Nampak? Nampak so, hadis itu dha'if? Ha. satu lagi disebut ada ulama sebut lagi benda. Tak ada baca sikit. Tak ada pula sebut lain ni sebutlah kita lain. Kita ni pula. Boleh kan? Ha? Ambil masa sikit. Ha. Dia kata apa ni? Aiqantu anna aba nabiyi wa ummahu ahyaahuma rabbul karimul bari. Apa dia? Aku beri aku yakin kata syair ni. Aku yakin bahawa ayah nabi dan ibu nabi dihidupkan oleh Allah Taala yang Maha Pemurah. Hatta lahu shahida bi sidqi risalatin sediq bifatil kal karamatul muhtari sehingga mana mereka berdua boleh untuk menjadi saksi bahawa Nabi ini adalah Rasul akhir zaman dan mereka beriman kepada Nabi maka percayalah fatilka karamatul muhtari ini adalah karamah mukjizat yang Allah Taala beri kepada hamba-Nya yang terpilih hadal hadis wa man yaqulu bi dha'fihi hadis ini walaupun ada orang kata hadis ini dhaif fa huwa 'anil haqiqati 'ari kalau siapa kata hadis itu daif, maka dia lah sebenarnya yang daif. Nah. daif, daif otak dia. Tak boleh terima kebenaran yang jelas di depan mata. Ha, nampak? Hari ni ulama-ulama kita jawab sangat banyak. Dan juga banyak kitab-kitab yang ditulis berkenaan dengan ibu dan ayah Nabi masuk syurga Allah Ta'ala. Yang penting, jangan sekarang ni kita pula ada pergi bahas Duk pergi berkelahi balik. Mak ayah Nabi surga ke neraka? Surga ke Kita pun kata neraka. Padahal mereka berdua dah ada dalam surga Allah Taala. Kita duk di dunia ni, hak tak tahu duk di surga neraka lagi ni, duk pandai-pandai pula duk pergi duk bahas banyak. Nah. Jadi lebih baiklah beradab dengan mak ayah Nabi itu lebih aula. Kata Al-Imam Ibnu Al-Arabi radhiyallahu taala anhu Al-Maliki. Imam Ibnu Al-Arabi Al-Maliki dia kata apa? <coughs> Senang ditanya soalan kepada dia wahai tuan guru Wahai imam, apa pandangan kamu terhadap seorang lelaki yang telah mengatakan mak ayah Nabi masuk neraka? Maka kata Al-Imam Ibn Al-Arabi Celakalah kita sebut Apa benda yang paling berat Lebih daripada menyakitkan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam